Sup guys, bersama saya Nana di segmen Lepak Mukbang. So hari ini saya nak review dua jenis burger daripada McDonald's, iaitu Samurai Burger. Dan Shogun Burger. So, tanpa buang masa, jom kita try dua-dua ni. So, kita try Samurai Beef dulu. Comok sikit eh. Daging dia lembut gila. Lepas tu macam manis-manis lah. Sedap. Boleh tahan lah. Tak lah rasa aku makan comot. Second bite. Sedap gila. Serius. Daging ni memang lembut gila-gila. Senang dia nak bite. Bagi orang tu gigit pun senang ke? Macam ni ya. Sekejap dulu. Dia punya nikmat tu sap sebelah kepala tu tak? Okay, lepas tu kita try Shogun Burger pula. Ailah, double. Bismillah. Yang ni dalam dia ada telur. Special sikit kot. Maybe lah. Daging dia pun lembut gila. Sedap. Sos dia manis-manis gitu. Perfect lah. Budak-budak pun boleh makan juga. Betul tak second bite lah. Sekejap lah asal aku makan somot tu. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Rasa tak gila. I cannot brain anything. Sedap oh. Okay, serius. Burger dua-dua ni memang sedap gila. Tapi, paling aku suka Samurai Burger. Daging dia lembut. Sos dia pun manis. Memang budak-budak semua boleh makan. Sedap. Boleh have a try at McDonald's lah. Carilah kat McDonald's mana ke. Memang sedap gila. So tu je untuk hari ni. Review for McDonald's burger yang baru ni. Baru keluar ni. Alright. See you in the next video.